Makasih follow Maria. Makasih tau yang tek-tek screen tau. Jangan popi solat maghrib dulu tau. Habis tu mai tengok balik. Kena bercuti. Cuti-cuti Malaysia. Tutup lampu tu sekali lah. Cagi lah nak ambil. Ramai viewer ini kok. Maghrib ramai pulak. Nak maghrib ramai pulak. Kau balik kerja. Kau tengoklah kereta. Jam. Jalan jam. Kau tengoklah kereta. Jangan ayo demai. Ini TV. Nak maghrib tu lah. Nanti buat sendiri ke?